Ayam goreng versi budak sekolah. Ini ayam goreng yang selalu anak-anak kita makan dekat kantin sekolah. Hari ini saya nak kongsikan resipi untuk membuat ayam kantin sekolah. Okey, jom kita tengok cara-cara kita nak buat ayam goreng kantin sekolah. Okey, hari ini kita nak buat ayam goreng kantin sekolah. Okey. Yang dekat kantin sekolah, yang ayam goreng satu tepung yang anak-anak suka, yang satu lebih satu keping RM2 tu. Kadang-kadang anak-anak nak minta mak buat kat rumah. Okey, ni saya bagi dia punya resipi. Kita gunakan 3, 5, 8, okey, 10 tangkai je. 10 tangkai cili kering. Kalau anak-anak yang kecil-kecil tak makan pedas, aku boleh kurangkan. Kalau yang nak pedas boleh lebihkan. Lepas tu kita pakai 1 inci halia. Okey, yang ini nanti kita blender dengan sebiji telur. Okey, dengan sebiji telur dengan tahu air sikit je. Okey, kejap lagi kita blender. Okey, untuk buat ayam goreng, mestilah kita kena ada ayam. Okey, ni seekor ayam kita potong kepada 18 ke 20 ketul. Kita cuci, bersihkan, toskan macam ni . Kita toskan air dia dulu. Okey, ni cili kering yang yang kita dah potong, kita dah bersihkan, kita dah rendam dengan air panas. Dengan halia ni, kita nak blender. Siapkan blender. Okey, lepas tu kita masukkan. Kita masukkan telur. Kita masukkan air. Air ni sikit je kita masukkan . Tak mau banyak-banyak. Okey, kita blender. Okey, dah siap blender. Siapkan mangkuk . Kita siapkan mangkuk. Kita masukkan 250 gram tepung gandum. Kita masukkan tepung beras 120 gram. Tepung beras . Kemudian kita masukkan tepung jagung 50 gram. Masukkan garam halus 1 sudu. 1 sudu kecil je . Okey, kalau suka boleh tambahkan bahan perasa setengah sudu kecil je. Kita kacau rata. Kacau biar dia sebati. Okey, dah siap. Kita ketepikan dulu. Okey, ni ayam kita yang kita dah cuci, dah tos. Okey, sekarang ni kita masukkan bahan yang kita blender tadi. Kita masukkan dalam ni macam ni. Okey. Okey, jangan lupa masukkan 1 sudu garam. Okey, kemudian kita gaul. Kita gaulkan sebati. Gaulkan. Okey. Okey, inilah rupa dia. Ayam yang kita dah gaul tadi. Okey, kita buat proses seterusnya. Okey, siapkan kuali untuk menggoreng. Untuk permulaan ni api dia besar pun tak apa. Okey, kita masukkan minyak. Minyak dia kena banyak . Supaya ayam dia tenggelam. Tapi kalau korang nak jimat minyak, gunakan kuali kecil lah. Kalau kuali besar, banyaklah minyak. Kalau kuali atau piuk yang kecil, dia minyak dia kurang sikit dan ayam dia kuantiti nak goreng tu pun nanti sikit lah. Okey, kita panaskan minyak dulu. Okey, sementara kita punya kuali nak panas. Okey, kita ambil ayam ni. Ambil dalam kuali tu mungkin dalam 5 ketul. Okey, masukkan dalam tepung ni. 1, 2, 3, 4, 5 ketul. Okey, kita masukkan dalam ni. Lepas tu kita gaul macam ni. Gaul. Kita gaulkan. Lepas tu kita ambil tepung ni. Kita macam ni. Kita macam apa pun kata, ramas-ramas lah. Biar dia punya tepung tu
melekat dekat ayam macam ni, eh. Nampak tak? Okey, macam ni. Ambil lagi. Kita kena ni lah. Orang kata apa? Kepal-kepal sikit biar ayam dia melekat. Dia punya tepung melekat dekat ayam. Okey, lepas ni kita boleh goreng lah. Okey. Okey, kita boleh try. Tengok. Kalau kita nampak dia dah berbuih-buih tu, maknanya dia dah panas. Kita boleh masukkan ayam kita tadi. Okey, ayam ni masa kita nak masuk ni, kita kira-kira ayam sikit eh. Supaya dia tak ni. Okey, nampak tak? Masa nak masukkan ayam ni, kau ketuk-ketuk sikit lah supaya tepung yang lebih-lebih tu tak masuk sekali. Sana itu boleh kacau-kacau. Dia boleh tenggelam. Dia masa goreng ni tak apa, api dia akan besar je. Sementara ayam ni nak garing, kita buat apa, kita ni lah tepungkan ayam yang lain tu. Okay, kita boleh habiskan ayam ni. Lepas tu kita tepuk-tepuk sikit, buang-buang sikit dia punya tepung. Lepas tu letak dalam pinggan sini. Ayam ni kalau korang dah goreng semua, kalau macam banyak sangat nak buat untuk anak bekal sekolah, boleh je letak kat frozen. Nanti pagi esoknya tu boleh apa tu, masuk dalam air fryer, boleh buat bekal sekolah. Jadi tak payahlah nak hari-hari nak goreng ayam. Ni ayam ni dah siap goreng, nanti tinggal panaskan je. Before sekejap, lepas tu panaskan. Di pagi anak-anak boleh buat nasi goreng dengan ayam goreng dan cimai. Lepas tu kalau kan, kalau ataupun orang yang bekerja ke, boleh dah buat. Jadi balik kerja dah ada ayam goreng untuk anak-anak. Okay, kita buat ni semua sampai habis. Nanti kita tinggal goreng tu. Okay, ni ayam goreng kita tadi kita belum masak. Kena lama sikit lah biar darah dia apa tu, kering. Ya, kalau korang rajin boleh je buat goreng dua kali. Masa goreng dua kali tu, angkat yang ni, lepas tu nanti sekejap lagi goreng balik semula. Yang ni potong ayamnya 2 kilo, potong 18 dia besar. Kalau nak kecil lagi, potong 20. Potong 20 keping. Okay, kita buat proses menggoreng ni sampai selesai ya. Okay, ayam kita dah apa? Dah garing. Kita siapkan bekas ni, bekas macam ni, tapis. Siapkan tapis dengan kita dah boleh angkat. Masa kita nak angkat ni, kita kena kecilkan sikit api. Supaya nanti sementara kita nak angkat tu tak adalah minyak ni hangus . Okay, kita kecilkan api dan lepas tu kita angkat. Cantik ayam ni. Cantik.
Okey, lepas kita dah angkat tu, kita kena tapis eh. Ha, nampak tak? Kena tapis. Kita punya minyak tu tapis dulu. Kalau ada seledak sedak dia tu. Kita buang dulu. Lepas tu baru kita masukkan ayam yang seterusnya lah. Okey. Okey, sekarang ni kita besarkan sikit api. Ataupun kita masuk dulu baru besarkan api pun boleh. Okey, masukkan ayam yang seterusnya. Kita goreng semua ayam kita sampai habis lah. Kalau korang tak nak buat seekor ayam, boleh je buat suku sebelah ekor je ke kan. Sebelah ke atau beberapa keping pun boleh. Okey. Ikut suka hati lah. Kalau korang nak goreng semua seekor sekali arung pun okey. Jadi nanti kalau yang separuhnya tu boleh bekukan, letak kat dalam icebox. Macam kita beli apa tu, ayam yang dekat pasar raya yang instant tu kan. Kita tinggal panaskan, lepas tu kita makan. Sama je lah. Syarat dia kita kena letak dekat tempat beku. Okey, ni kita tunggu dia sampai siap masak. Buatlah semua sampai selesai ya. Okey, sementara kita nak tunggu apa tu, kita punya ayam tu siap. Kita tapis dulu kita punya tepung eh. Tepung ni kita tapis, kita boleh guna balik semula. Nanti kalau bila-bila masa kita nak goreng ayam lagi, kita guna je tepung ni. Kita tak ayak dia, tapis ayak macam ni. Okey, nanti dah siap ayak semua, kita masukkan dia dekat dalam tupperware, lepas tu kita letak dalam icebox. Kita ayak dia sampai nampak tak? Okey, nampak tak tu? Okey, yang ni semua tadi bekas-bekas air ayam, air darah ke air ayam tadi kan dia jadi macam ni. Okey, yang ni kita buang. Kita ambil tepung ni je, kita letak dekat dalam tupperware. Kita simpan dekat dice box. Nanti kalau kita nak goreng ayam lagi, kita boleh guna je tepung ni, okey? Okey, ni tepung yang dah ayak tadi, tak dalam tupperware macam ni. Lepas tu kita tutup dan kita simpan kat dalam ice box. Okey. Okey, ayam goreng kita dah siap. Sekarang kita boleh hidangkan. Sedapnya. Okey, jom kita cuba ayam goreng ni. Nampak sedap. Masak elok, cantik. Alhamdulillah. Okey, selamat mencuba. Bye-bye. Korang, minyak-minyak ni kan, minyak goreng ayam ni, korang biarkan dia sejuk dan dia mendak. Nanti korang apa? Masukkan dekat dalam mangkuk atau periuk lain. Boleh gunakan lagi. Dia punya apa tu, tepung-tepung tu jangan ambil lah. Ambil minyak dia. Kan nampak kan ada tepung tu. Biarkan dia mendak. Dia sejuk, dia dah mendak. Baru kita apa tu, masukkan dekat dalam mangkuk. Yang dia punya tepung segedak tu kita jangan ambil, kita buang. Okay.